Kita boleh start dengan section C. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh. Okey, section C ada enam soalan. Soalan dia senang sangat dekat sini. Sebab apa? Sebab soalan nombor enam selalunya kamu kena lukis. Tapi kali ni senang je. Soalan dia direct. Ha. So dia cikgu boleh settlekan laju lah sebenarnya. Ha. Kalau kamu nak tengok cikgu jawab laju boleh je kan. Sebab dia senang je. Ha, tak susah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini macam biasa tiga markah. Tolong jangan tekan kalkulator terus tolong kira. Ha, macam mana bila nampak soalan indices ni topik nombor satu, kena kecikkan. Ha, kecikkan cikgu terus kecil eh, dua kuasa dua untuk menggantikan empat ni. Sebab cikgu tahu dah, enam belas, dua, empat ni kita boleh kecikkan. Jadi, indices base dua. Ha, memang standard macam tu. Nanti dekat tempat kamu lagi banyak jumpa soalan macam ni dalam indices, logarithm and set dalam admit. Ha, tolong bagi master yang ni. Lepas tu tak payah nak pening-pening dah. Ha, cikgu ubah je dulu. Ini Negatif tiga cikgu letak yang sama. Dua kuasa empat. Enam belas. Ha, 2 dua tak payah tekan kalkulator. Dua sama dengan cikgu salin je. Yang dua hujung ni tak payahlah. Okey bila dua cikgu kembangkan. Dia kena Jadi, 6, darab kan. Jadi negatif enam darab dua kuasa lapan. Dua X. Ingat dia punya properties. Bila B sama dia darab dia kena tambah sahaja yang atas. Negatif enam tambah lapan. Jadi dua, dua kuasa dua, dua X. Lepas tu kita boleh guna kaedah matematik iaitu compare saja. Kamu terus tulis. Ni dua dah sama cikgu. So ini dengan ini. So betul ke jawapan dia X sama dengan dua? Ya yeah, betul. Jawapan dia X sama dengan dua. Ha, mudah kan? Dia tak susah. Kalau kamu tak tahu nak buat sampai ke sini pun, saya tak tahulah nak tulis sampai sini. Tolong belajar tukarkan. Ha, bila kamu tukar tu, kamu akan entitled untuk one mark satu markah kamu dah dapat daripada tiga. Ha, tolong janganlah tinggal kosong cakap saya tak tahulah cikgu nak buat kan. Nampak sangat kamu memang tak nak buat. Okey kita terus pergi kepada B. Okey B ni di lain sikit selalu kita jumpa darab. Kat bahagian tengah-tengah sini. -tengah. Ha, bila darab ni lain sikit. Kalau tolak memanglah cikgu saya tekan kalkulator je cikgu saya dapat. Memang kamu boleh dapat jawapan tapi kamu tak dapat markah. Sebab ini ada empat markah section C ni banyak tak boleh pakai kalkulator, kena. Boleh pakai tapi kena tunjuk jalan kerja sebenarnya. Okey, bila ada tolak ni, kita kena buat factorize. Macam mana cikgu? Dia macam ni. Bila nampak je tolak, tips dia pertama kena bagi sama yang ini. Ini sekarang tak sama tau. Ha, tips cikgu bagi sama dulu. Macam mana nak bagi sama cikgu? Okey, cikgu nak ubah. Jangan 6 ni lah. 6 ni cikgu nak ubah. Negatif 6 ni cikgu nak ubah jadi negatif 5. Macam mana cikgu ajar? 1.3 darab 10 kuasa negatif 6 macam mana nak tukar jadi 10 jadi 5? Ha, ini kita besarkan ke kita kecilkan? Boleh tolong jawab. Daripada negatif 6 pergi negatif 5. Kita besarkan ke kita kecilkan sebenarnya? Besarkan. Besarkan. Bila kita besarkan, bahagian depan ni kita kecilkan. Berapa? Satu kan? Sebab dia dah 6 pergi 5, satu je. So maknanya kita kecilkan jadi 0.13 kita gerakkan point sini pergi depan masukkan kosong So sebenarnya 2.4 darab 10 kuasa negatif 5 Tolak dengan 0.13 times 10 negatif 5 ha, oh. Macam ni kita dah dapat dah sebenarnya Yang ni kalau kamu letak ni boleh dapat markah Bila kamu tukarkan salah satu Antama ada kamu nak tukar yang ni jadi 6 boleh juga Ikut masing-masing punya rasa Cikgu rasa yang ni, cikgu 6 nak pergi 5. Kalau kamu cikgu, saya nak buat 5 pergi 6. Boleh, tak ada masalah. Negatif nak 5 pergi 6. Dia sama je sebenarnya. Jawapan tetap sama. Okey, lepas tu nak buat apa cikgu? Bila ada tolak, kamu kena guna kaedah factorization. Ha, factorization ni yang sama, kamu ketepikan. Sama dia apa? 10 kuasa negatif 5. Lepas tu sebelah ni cikgu buat kurungan. 2.4 minus 0.13. Itu kamu akan dapat jawapan. Terus dapat jawapan. 2.4 minus 0.13 dapat berapa? 2.27 times 10 kuasa negatif 5. Sebab apa cikgu jawab macam ni? Sebab jawab soalan dia ada tanya, give the answer in standard form. Ha, cikgu tak perlu tukarlah jadi value satu nombor sahaja. So cikgu kena biarkan sahaja dalam bentuk standard form. Ingat, standard form, dia punya depan ni, dia tak boleh lebih daripada 10. Ha, 10 boleh ke? Tak boleh. Tak boleh lebih daripada sembilan Ha, Senang cerita lah sepuluh ha, tak boleh lah Sepuluh tak boleh Dia kena single digit sahaja Ha, yang ni kena faham Itu adalah standard Standard dia kena Dia tak boleh macam ni Dua puluh dua Darat sepuluh kuasa Negatif enam contoh Tak boleh Sebab ini Tak boleh Lebih daripada Sembilan Sembilan lima boleh lah Tak boleh sepuluh tak boleh sama ataupun lebih daripada 10. So ini kena ubah sikit, tarik ke depan, kita kecilkan, atas ni kita besarkan. Boleh tulis macam ni. 2.27. Ha, yang ni siapa lagi masih tak faham, tolong bagi faham. Ha, memanglah tekatan 4 ada ha, dalam matematik moden. Ingat eh matematik moden nanti tekatan 5, tekatan 4. Soalan dia bukan berdasarkan daripada silibus tekatan 4 dengan 5. Kena ingat dia akan ambil daripada tingkatan satu sampai tingkatan lima. Kena faham. So apa yang kita belajar ni kemungkinan dia akan masuk lagi. Ha, bukan kemungkinan lagi. Memang dia akan masuk pun lah. Okay. Kita terus pergi kepada C. Ha, yang ni adalah losai. Senang je. Siapa yang dah faham. One point, two point, one line, two line. Sekarang ni kita tengok sini je. Dia nak locus X. Dia suruh lukis. Cikgu dah ajar banyak kali. Terus tengok yang hujung. Point P, point R. Maksudnya dia adalah two point. Satu point, dua point. Nak buat apa? Garis sini tarik dia punya. Ini adalah lokus dia yang cikgu garis putus-putus. Point P dekat mana? Sini. R dekat sini. So dia punya garisan nanti adalah dekat mana cikgu? Dekat sini. Cikgu dah tunjuk. Ini adalah locus X. Ah, ha, ini ni adalah locus X. Tulis dia macam ni. Dapat satu markah. Terus jawab nombor dua. Equidistant from line PQ PR, line, line. Line adalah two line. Two line, kamu kena buat apa? Kalau begini, two line, kamu kena buat angle bisector. So tengok, dia punya garisan tu mana? PQ, QR. Aku gariskan dulu dengan pen kuning. PQ, QR. Eh, PQ, PR. Ayah ni. So cara dia, ah, kamu kena pakai compasses lah. Yang ni kena pakai compasses ya. Eh? Ah, ha, ni cikgu sebab malas nak buka compasses. Cikgu terus dia garis macam ni. Ah, kalau garis macam tu cikgu boleh ke? Tak boleh. Dia kena tunjuk bukti. Ha, bukti dia macam mana nanti kamu akan dapat macam ni. Ini, ini. Itu kamu buat macam ni, macam ni. Ah ha, itu dia punya bukti. Kita tahu kamu melukis tu menggunakan bukti. Sama juga macam tadi pun sama. Buat sini, buat sini, Lepas tu garis. Ha, buat atas bawah selalunya. Ini semua bukti ni baru kamu dapat markah. Ah ha, bukti ni baru dapat markah. Kalau tak ada bukti tu kamu tak dapat markah. Itu kamu buat garis saja kan? Garis dah betul saya buat cikgu. Tapi kamu tak akan dapat markah sebab kamu cuma garis sahaja. Ha, sebab dia nak tengok betul-betul Kamu menggunakan Compasses Sebab tu kena ada Compasses Siapa yang masihlah Kita ada Compasses Pembaris Kertas graf ha, Tolonglah ada Sebab soalan-soalan ni Mungkin ada Kita nak jawab Sampai SPM pun ada So soalan last Dia kata Mark the intersection Between X and Y Sini adalah Y tadi So dekat mana Intersect dia Tanda sini Buat macam ni Ikut apa dia suruh Tanda begini Tandalah begini Dia suruh bulatkan Pangka Boleh boleh ke tidak? Boleh? Boleh. Okey, kita teruskan lagi. Ha, siapa bosan, ha, istighfar banyak-banyak kan. Supaya tak bosan. Okey, ini adalah straight line. Straight line ni pun sebenarnya makanan juga kan. Senang je sebenarnya. Persamaan garis lurus OR. The equation of straight line OR. OR yang mana satu? Cikgu tarik kaya ni. Okey, bila OR situ, kita bila nak buat equation, dia macam ni bentuk dia nanti. YMX plus C. Kita kena tahulah dia, apa dia punya gradient. So gradient dia, cikgu cari sini, sebelah sini. Gradient dia adalah negatif 4. Sini sebenarnya adalah kosong-kosong. So negatif 4 tolak kosong. Ha, bahagi dengan 5 tolak kosong. So jawapan dia negatif 4 per 5 adalah dia punya gradient. C ni apa cikgu? C ni adalah Y intercept. Nampak tak Y intercept dia dekat mana sekarang? Ha, y intercept dia adalah dekat kosong. So maksudnya kamu letak je kosong ataupun hilangkan nilai C pun tak apa. So jawapan dia punya straight line adalah Y negatif 4 per 5 X plus C ataupun plus kosong. Tapi tak payah tulis plus kosong. Tulis macam tu saja. Ini adalah dia punya equation of straight line. Ha, tolong kira gradient ni untuk dapat satu markah dan tolong buat equation ni satu markah. Kamu akan dapat dua markah dekat situ. Okey, kita pergi seterusnya kepada soalan nombor dua. Equation of straight line ST. Cikgu padam semua. Kita tengok. Dia nak equation yang ini. Macam biasa, bila sebut equation ni adalah Y MX plus C. Ha, kena faham. Apa yang kita kena tahu? Gradient. Gradient dia, dia ada cakap. This one is a parallelogram. Bila paralelogram bermaksud ini gradient dia sama dengan sini. Tadi gradient dia berapa? Negatif 4 per 5 cikgu. So cikgu masuk je negatif 4 per 5. Tapi nilai C dia lain. C dia, logik dia lain. Dia tak akan dapat kosong. Sebab apa? Bila kamu ambil pembaris, kamu buat straight line kat sini, kamu gariskan. Contoh, ambil apa merah. Okay. Gariskan. Sebenarnya dia akan intersect dekat atas ni, bahagian ini. Tapi kita tak tahu berapa cikgu. So macam mana nak buat? Senang je. Kalau nak cari C, masukkan nilai di atas garisan ini. Point. Salah satu apa-apa point. Kalau ada dua, cubalah masuk salah satu. Dia akan dapat jawapan yang sama. Sekarang ni dia ada satu point je kat sini. So ingat, this one is X, this one is Y. Masukkan sahaja. Y ni akan jadi 12. Ini akan jadi 7 tambah C. Lepas tu kamu boleh tekan calculator. 12 tambah dia bawa pergi sana jadi 28 per 5. So kamu akan dapat 88 per 5. So soalan dia bukan nak C. Soalan dia nak persamaan ataupun equation. So jawapan akhir dia kena Y negatif 4 per 5. X tambah 88 per 5. Inilah jawapan dia. Okey, boleh. Okey, sekarang kita pergi kepada soalan nombor tiga. Nombor tiga pula dia nak apa? Ha, nombor tiga dia nak X intercept. Bila cikgu cakap banyak kali berkaitan dengan X intercept, kamu kena terus dalam kepala kamu Y sama dengan kosong. Cikgu dah cakap itu dah banyak kali. Bila dia kata Y intercept, X sama dengan kosong. Kalau X intercept, Y sama dengan kosong. Terus dalam kepala. Oh, dia nak X intercept. Sebut je perkataan X intercept, kita tahu Y sama dengan kosong. Tapi sabar dulu. Dia nak apa? Straight line ST. Cikgu letak ST, garis straight line ST. Ada tak dia punya persamaan ST? ST tadi adalah ada persamaan dia. Inilah persamaan dia. So kita terus masukkan Y sama dengan kosong. Nanti kita akan dapat nilai X dia. Y sama dengan kosong dia akan jadi macam ni nanti. Kosong, negatif 4 per 5 X. Tambah 88 per 5. Yang ni kamu selesaikan sendiri. Ini linear equation punya konsep. Dia akan jadi macam ni. 4 per 5 X sama dengan 85, 88 per 5. So nanti kamu akan dapat jawapan dia. 88 per 5 I dengan 4 per 5. Kamu akan dapat jawapan X sama dengan 22. Ha, ni kena kira sendiri eh. Jangan tanya kenapa cikgu dapat macam tu pula. Ha, senangnya ini darat atas yang ni darab bawah ni 20. Nanti kamu akan dapat jawapan. Tak pun macam mana nak buat. Cikgu kira macam ni. Ha, macam mana cikgu kira pula cikgu. Cik, saya nak ikut cara cikgu lah. Tu saya cikgu buat. Saya pula kan. Cikgu buat yang ni. Bahagi dengan semua dekat sini. Ha, kamu akan dapat jawapan 22 juga. Ha, itu yang cikgu suka gunalah lah daripada kamu darab atas bawah dia lambat sikit. So, cikgu ambil je. Sebenarnya adalah satu nilai. 4 per 5. 4 per 5 sama dengan 0.8. Kamu ambil nilai ni bahagi dengan 0.8 kamu akan dapat jawapan 22. Okey, kita terus pergi kepada soalan seterusnya. At the beginning of year, Mr. Wong keep 12,000 in saving account 3.5% per annum and compounded. Ha, ini bila bila masuk compounded, kamu kena tahu formula. Cikgu, sekarang saya tak hafal lah formula. Terus terang cikgu cakap kat kamu, cikgu pun tak hafal formula. Tetapi dalam soalan nanti dia akan bagi ruangan formula. Inilah dia formula dia. Haa, cikgu dah ambil kat sebelah ni. Tu jangan takut sebab kita matematik bukan untuk menghafal. Ha, kalau benda yang senang hafal tu bolehlah P sama dengan interest sama dengan PRT. Ya ha, ni biasalah. Senang nak ingat. So, kalau yang compounded ni jarang-jarang soalan kita jumpa. Alhamdulillah hari ni kita jumpa soalan compounded. Compounded ni senang ikut je formula dia. Ha, cuma yang bahagian N ni sahaja yang kamu kena faham betul-betul. Nanti cikgu terang lagi. Okey, kita masukkan principal sama dengan 12,000. 1 tambah, ini 3.5%, 3.5 bahagi 100, dia akan dapat 0.035. Ha, cikgu suka terus tulis je. Ha, tak nak buang masa. Sebab cikgu 0.3, cik, uh, kalau 3%, cikgu tahu 0.03. Kalau 3.5%, 0.035. Ha, kena biasalah kalau kamu tak tahu juga tekan kalkulator. 3.5 bahagi dengan 100 kamu akan dapat 0.035. Okey, boleh. Sekarang n. Ha, yang n ni selalu salah. Okay, tengok betul-betul bila compounded, bila disebut compounded every 6 month. Tengok eh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bila dia cakap compounded 6 month, kamu belah tengah-tengah dekat 6 month. So, ada berapa bahagian? Satu, dua. So, bermaksud N kita adalah dua. Ha, boleh nampak? Kalau cikgu, kalau dia kata quarterly. Quarterly bermaksud dia empat, satu lapan, satu dua dua belas. Ada berapa? Haa, berapa lubang? Ada tiga. So, N dia akan jadi tiga. Haa, dia ada macam-macam. Quarterly lah. Every three, three month lah. Haa, kamu kena fokus yang itu je. Kalau dia kata one year, tak sebut apa-apa, So, akan jadi 1 tahun, akan jadi N dia kesama dengan 1. Selalunya compounded ni 6 month, compounded 4 month, 3 month, Boleh Kalau dia kata compounded 2 month, ha, dia akan cakap macam tu. 2 month maknanya kamu 2, 4, 6, 8, 10, 12. Berapa lubang ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. So, N dia sama dengan 6. N ni yang selalu orang salah. So, tolong tengok betul-betul yang bahagian nak tentukan. Ha. So kalau dia kata compounded every 6 months, cikgu ulang balik, 6 months bermaksud bulan 1 sampai bulan 6 baru dikira. Ah ha, macam itulah maksud dia. So ada dua saja n. Cikgu masukkan n cikgu sama dengan 2. n dekat atas ni pun 2. Berapa tahun dia nak? Dia nak tahun ke berapa? kena tengok. For the second year. Second year masuklah 2 lagi. Lepas tu tekan kalkulator elok-elok. Tolong tekan kalkulator tengok dapat jawapan ke tak. Ha. cikgu malas nak keluarkan kalkulator cikgu tunjuk pula kan tekan kalkulator. Okey. Cikgu ajar kamu macam nak tekan kalkulator supaya tak salah. Yang power ni cuma untuk dia ini sahaja yang dalam bracket. Ha, so jangan darab daripada awal. Nanti kamu akan jadi salah. Kalau so, cikgu, cikgu akan kira dalam ni dulu. Satu tambah dengan 0.035 bahagi dengan 5. Ha, cikgu punya kalkulator yang baru. Dia ada divide yang warna putih ni kan kalkulator cikgu. Bahagi, bahagi dengan 2. Cikgu tekan sama dengan dulu. Cikgu kuasakan dengan empat. Last kali baru cikgu darab dengan dua belas ribu. Itu cara. Cara nak tekan. Siapa yang tak dapat macam mana cikgu dapat jawapan ni bermaksud kamu tekan salah. Tiga kosong lapan. Ini jawapan dia. Boleh dapat tak? Ha, masuk formula boleh dapat markah dekat sini satu. Masukkan nilai dengan betul, lagi akan dapat markah. N2 dia tulis betul, okey dapat markah lagi sebab tu markah dia empat. Final answer pun dapat. Boleh ke cikgu saya buat macam cikgu je? memang boleh lah, ini yang cara teringkat. Ha, cikgu pemeriksa dia akan tengok kat dalam tu, betul dua dapat satu markah. Ha, tahun betul dua dapat satu markah lagi. So dia akan compile semua jawapan akhir akan contribute satu markah juga. So the final answer 12,862.308. Boleh dapat ke tidak? Nak dengar suara sikit. Boleh dapat ke tidak? Dapat. Dapat. Okay kita terus pergi. Ha, soalan tiga dah. Laju cikgu belajar. Ha, laju cikgu ajar. Ya yeah, memang semua semua ni kita dah biasa buat. So jadi senang lah. Okay draw a skill drawing of A, B, C, D. Ayat ni pun penting untuk kamu faham. Dia suruh kita lukis kill drawing bermaksud gambar kita ni adalah actual. Kena pegang kuat-kuat. Kan di formula macam ni kan? One over N. Sini adalah drawing. Bawah dia adalah actual. Ha, ingat. Cikgu apa guna soalan ni cikgu? Cikgu nak cakap, cikgu selalu tolong kawan-kawan cikgu exam SPA. SPA tu apa cikgu? Exam kerajaan. Dia ada soalan matematik. 20 markah, 20 minit soalan skill drawing ni selalunya banyak cikgu jumpa. so, maksudnya sampai kamu nak kerja nanti masuk sektor kerajaan nak jadi PTD ke pegawai besar dekat kerajaan pun dia akan uji kamu akan test. So skill drawing ni pun tak lari, memang ditanya juga. So ada orang kata macam mana kan? So kena hafal formula ini sahaja kamu akan dapat jawapan. Ha cikgu senanglah sebab cikgu yang mengajar kan, cikgu dah hafal lah formula ni. Senang je formula dia. Atas kena drawing bawah ini adalah actual yang sebenar. 1 over n ni dia, dia punya skala. So skala dia dah bagi dah. Cikgu tak suka tulis dalam bentuk pecahan. Ah, ha, cikgu tulis terus 0.5. Boleh ke cikgu? Boleh. Tak ada masalah. Dia suruh kita lukis. Okay, so kita kena fokus satu-satu. Ha, tulis satu pun boleh dapat markah. Yang lain kita follow saja Sebab dia sama. Macam mana sama cikgu? Okey kita akan tunjuk. Ingat eh. Satu lagi tips dia. Kalau N ni kurang daripada satu, sebenarnya seolah-olah kita melukis seekor semut. Cikgu cakap dekat kamu. Ha, kalau kita nak lukis bangunan, contoh kita nak lukis satu bangunan. Nak tulis MRSM, nak lukis MRSM PDRM, blok H contoh. Ha, itu adalah dia, dia punya N ni mesti lebih daripada setengah. Lebih daripada satu. Mungkin satu nisbah sepuluh. Satu nisbah lima. Satu nisbah dua puluh lima satu nisbah 2000 ribu pun boleh. Tak ada masalah. Ha, ini seumpama melukis bangunan. Kalau depan belakang dia ni lebih daripada satu. Kalau belakang nilai N ni adalah setengah 0.5, 0.2, 0.1, 0.25. Contoh. Ah, ha, ini contoh-contoh lah. Ini dia umpama kita melukis semut. Bayangkan semut tu kecil. Kita nak lukis atas kertas. Ha, tak kisahlah A4 ke. So kamu mesti besarkan dia. Inilah yang terjadi sekarang. So ini adalah, bayangkan adalah semut tersebut. So kita nak lukis ni kena lagi besar daripada gambar dia. Ha, itu dia punya tip. Kadang-kadang student dia terbalik-terbalik kan. So cara dia macam mana cikgu? Cikgu ambil satu sahaja dia punya yang actual. Ini adalah actual ya. Cikgu dah cakap tadi. Ini adalah actual. Kita ambil yang ni. Dua ni. Nampak tak garisan DA ni? Cikgu garis. Kita buat satu-satu. DA ni kita masukkan. Dia punya kotak berapa cikgu? Dua. Masukkan dua. Nak masuk atas ke bawah? Masukkan 2 dekat bawah Sebab dia adalah actual Drawing cikgu letakkan begini sahaja Kamu akan dapat Kamu darab 2 bahagi dengan 0.5 Kamu akan dapat 4 So kamu nak kena lukis 4 kotak Cikgu ambil yang ni Bermaksud Bila 2 Jadi 4 Perasan tak? Maknanya dia darab dengan 2 lah So yang lain kamu boleh follow sahaja Sebab dia memang sama Bila sebut scale drawing 2 Jadi 4 yang bawah ni, cikgu saya nak buat garisan bawah ni berapa cikgu? Ni tiga. Tiga darab dua jadi enam. So cikgu tarik je enam kotak. Dua, empat, enam. Haa, cikgu lukis pakai tangan je lah. Haa, <coughs> malas nak keluar pembaris. Ha, kamu kena lukis betul-betul lah bagi pemeriksa nampak. Yang ni cikgu berapa cikgu? Satu setengah. Betul ya, eh? satu setengah. Satu setengah darab dua berapa? Tiga cikgu. Ha, buatlah macam ni. Datuk ambil pembaris. Ha, pastikan kamu guna pembaris. Lah. Jangan ikut cikgu. Cikgu pakai tarik je. Dia. dia yang paling penting faham. Nanti exam buat betul-betul. Siap. So inilah lukisan. Skill drawing kita yang akan kita lukis dekat kertas. Ha, kena faham. Ini adalah seekor semut. Kita nak lukis dia akan jadi besar. Ha, apa yang faham boleh jawab. Okay. Kita terus pergi kepada B. 3B ni nampak macam Ha, dia kebat lah mestilah Dia yang susah sikit kan Kalau senang semua Maknanya semua student dapat 100 markah So yang ni dia bagi susah sikit ha, Kita tengok Cikgu akan tunjuk kamu macam mana nak jawab Diagram 3B Show a Right angle triangle PQS ha, Tengok PQS Okey betul RST Given that tangent X 2 per 3 Bila tangent adalah toa 2 adalah Kat sini A adalah tiga. Adjacent eh, tiga. Sebelah. Kenapa cikgu bulatkan cikgu? Ingat, apa-apa yang dalam tangent ni sebenarnya dia cuma ratio sahaja. Ha, dia ratio. Mungkin empat, enam. Mungkin yang dua, tiga lah. Ha, mungkin dia lapan, berapa? Lapan, enam belas pula. 8 berapa? 8, 6, 8 berapa? Ha, lebih kurang lah. Kamu carilah dia punya ratio sendiri. Ha, mungkin empat, enam. Mungkin enam, lapan belas. Enam, tak tiga. Dua belas. Enam dua belas. Dua darab. Dua darab tiga enam. Tiga darab tiga sembilan. Ha macam ni. Ini dia punya ratio. Tapi kita tak tahu panjang sebenar dia. Kena faham yang tu. Bila main je berkaitan dengan tangent. Macam ni dia tulis. Sebenarnya dia bukan nilai sebenar. Dia adalah cuma ratio sahaja. Ha. Boleh? So sekarang ni kita buat ratio. Cikgu biasa dalam SPM pun topik vektor nanti kamu akan belajar cikgu suka aja student kalau dia bentuk ratio jangan kamu tulis terus tanpa bulatan sebab dia ratio ha, maknanya kita tahulah dua ni bukan nilai dia lah sebenar okey lepas tu kita tengok tangent x dekat sini pun ada x juga kita masukkan saja tangent toa sini adalah 2 sini adalah berapa adjacent dia adalah 3 okey boleh nampak kita tulis yang itu dulu Okey, seterusnya kita baca lagi. Leng RT sama dengan 12. Cikgu pakai pen hitam. Yang bila dia sebut leng RT bermaksud dia adalah panjang sebenar. Panjang sebenar RT adalah 12. Nampak tak? Dia darab berapa sebenarnya ni? Dia darab 4. Sini pun boleh darab 4. So, sepanjang di sini sampai sini adalah 8. Boleh nampak? Sebenarnya panjang dia adalah 8. Okey, cikgu biar situ dulu. Kita terus baca lagi ayat seterusnya. Dia cakap dekat sini, cikgu pakai pen merah juga sebab dia nak sebut pasal ratio ni. SR sama dengan 1. SR, ratio dia sebenarnya adalah 1. SQ, S pergi Q adalah 3. So bermaksud sini adalah 2. Bila 8 sama dengan 1, ha, dia darab berapa ni? Darab 8. So sebenarnya kita dah tahu dah panjang dekat bawah ni sebenarnya adalah 16. Cikgu boleh padam lah semua ratio-ratio dia ni. Padam lah ratio dia ni. Cikgu dah tahu dah sini 8, sini 16. Ha, ada satu lagi. Tadi saya kata 2 dekat sini. Ratio 2 tu sama dengan ini. So berapa ni? 24. Betul? Panjang ni macam ni. Ha, cikgu tunjuk macam ni. Dia kata ratio dia 3. Ini ratio dia 2 tadi. Yang ni sama dengan 8 cikgu. Eh, sama dengan 8 campur 16. Jadi 24. So, nak tahu panjang dekat bawah ni macam mana? 2, 2 darab 12. Betul tak? Yang ini pun kena darab 12. So, dia akan jadi 36. Sebenarnya panjang dia dekat bawah ni adalah 36. Ha, 8, 16. Ni 36. Kita dah dapat dah panjang sebenar yang kita boleh dapat. Semua berkaitan dengan ratio sahaja. Kena mantapkan kamu punya ratio Kamu akan dapat jawapan semua sekali Okay tapi soalan dia nak apa ni cikgu Soalan dia nak Find the length PS Bila sebut length PS Dia nak panjang yang sebenar tau Dia bukan nak panjang yang dalam ratio PS yang mana PS adalah yang bahagian atas ini So nak tak nak Kita pakai Pythagoras theorem 36 kuasa 2 Tambah dengan 24 kuasa 2 puncakan. Tolong tekan kalkulator untuk cikgu. Tiga puluh enam kuasa dua tambah dua puluh empat kuasa dua. Berapa jawapannya? Berapa? Empat puluh tiga dua tujuh. Yang ini yang cikgu dapat. So logiklah sini empat puluh tiga dua tujuh sebab dia adalah hypotenuse. Hypotenuse sifat dia dia adalah yang paling panjang. Di dalam segi tiga tersebut sini tiga puluh enam. Sini tadi 24. So logik lah. 43.27. So ini adalah jawapan dia. Ini adalah satu soalan kebat. Dan cikgu harap kamu boleh faham dengan penjelasan-penjelasan cikgu. Kalau siapa yang tak faham tu boleh tengok lagi ratio, ratio, ratio tu kamu akan nampak. Boleh ke tidak boleh? Say hey sikit. Kita nak habis kelas dah. Soalan nombor empat. Say hey, siapa faham? Siapa masih ada lagi? Tolong angkat tangan. Cikgu nak tengok berapa orang angkat tangan. Oh, ramai lagi dengar. Ha, takut bagus. Okey, kita tak nak buang masa. Kita terus pergi kepada soalan nombor empat. Eh, kenapa Cikgu tu jawab senang sangat? Memang senang pun. Percayalah cakap Cikgu. Kalau kamu dah banyak buat soalan, kamu akan jadi senang sangat semuanya. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Yang ini nak eh, cari angle. Ha, soalan pilihan. Soalan favorite juga ni. Okey, kita tengok betul-betul. 50 dekat sini. Dia di bawah lengkung yang sama. Lengkung dia ni, ni lengkung dia. Yang Cikgu kuningkan ni. So kita boleh tahu automatically X ni sama dengan 50. Cikgu masuk terus X sama dengan 50. Cikgu tak perlu jalan kerja ke? Tak perlu. Ah, ha, sebab ini menggunakan kefahaman kamu. So markah dia pun dia akan tulis P. Dia tak tulis K. P ni pemerhatian. Kamu tengok je kamu dapat jawapan terus. Ha, macam kamu menilah mix and match. Markah dia dia tak akan sebut K. Dia akan sebut kebanyakan dia kalau nampak terus dia akan bagi P1 saja. P1, P1, P1. Ada tiga markah. P itu maksudnya pemerhatian. Tak perlukan jalan kerja. Sebenarnya kita dah faham. Student ni faham properties dia. Kamu akan dapat jawapan. Okay. Kita pergi kepada Y. Y pula macam mana cikgu? Ha, y pula adalah properties apa? Equilateral triangle. Equilateral triangle macam mana cikgu? Nampak tak ni cikgu kuningkan ni? Equilateral triangle. Buat bulat. Semua sentuh dinding. Ha, tak kisahlah bentuk dia macam mana. Janji dia sentuh dinding. Ha, sentuh dinding Sekejap, ada lagi Okay, janji dia sentuh dinding Satu, dua, tiga, empat Sini tambah dengan sini kena seratus lapan puluh So, satu, tiga, dua Why kita akan dapat direct sahaja Seratus lapan puluh Tolak satu, tiga, dua Berapa? Lapan, tujuh, tiga, empat, puluh, lapan Why? Sama dengan empat puluh lapan Boleh boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh. Sekarang ni kita nak jawab eh. Z. Ha, kita jawab Z pula. Sini cikgu letak 48. Sini letak 50. Z pula dekat sini cikgu. Macam mana saya nak buat ni cikgu? Ingat. Bila sebut je quadrilateral. Ini bentuk dia kan? Yang ini dah tahu dah 48. Sini kita dah tahu. 1, 3, 2. Sebenarnya hasil tambah keempat-empat ni kena 360. Ha, betul eh? So sekarang ni jadi mudah dan simple sebab dia kata kiri kanan ni sama. Ha, nampak tu? Dia punya simbol tu sangat penting. Kalau tak ada ni kita tak boleh tulis jawapan pun. Ha, ini pun sangat penting juga satu lagi. Sama dia kata. So sangat senang. 360 tolak 48 tolak 132. Kamu dapat jawapan nanti kamu bahagi dua. Sebelah kiri dengan kanan. Kamu akan dapat jawapan. 360 tolak 48 tolak 132. Bahagi dengan dua. So jawapan dia adalah 90. Ah, ha, yang ni dia trik lah. Dia tulis dalam bentuk ni kan. Nampak tak? Dia punya dia punya ni. Dia tak tulis. Biasa kalau 90 kan kita buat petak. Ha, so dia nak confuse kan kamu sikit. Dia tak buat petak sini. Kau tidak dah tahulah jawapan dia apa kan. Ha, so jawapan dia adalah 90. Kalau kamu dah tak ragu-ragu kamu terus dia tulis 90. Sebenarnya itulah jawapan dia. Okay kita pergi kepada 4B seterusnya. Ha, nampak macam laju. Tak apa. Kita kena fokus. This one is a locus juga. Lokal senang macam cikgu cakap, baca hujung. Okay, kita baca dah dulu. Diagram 4B shows the straight line PQ sama dengan 7 cm. Okay, dah faham? Ada PQ, 7 cm dia punya jarak. X is the locus. Maknanya kamu kena buat locus X. Point that 4 cm from point Q fully describe the locus of point X. Point Q. Ini dia point Q. Dia adalah satu point sebenarnya nanti kita akan buat apa? Kita akan buat bulatan 4 cm. Contoh macam ni. Sikitkan sikit. Nanti kamu ambil yang tajam letak sini. Nanti kamu akan dapat begini nanti. Allah. Tak cantik. Macam ni. Allah. Jadi. ah. <laughs> okay. Jadi jadi macam tu nanti. So dekat sini dia lain sikit pada soalan yang biasa. Dekat sini dia suruh describe. Ni nampak ni. Fully describe. Cikgu kuningkan soalan dia. Fully describe the locus of point X. So kat sini kamu describe dia lah macam mana pun janji kamu boleh dapat jawapan. Kalau jawapan kamu betul, cikgu boleh cakap dia adalah satu circle circle a uh, center at point Q. Ah ha, betul tak? Dia punya panjang tadi 4 cm. So cikgu boleh cakap radius dia ni adalah 4 cm. With radius Allah. With radius 4 cm. Ini kamu akan dapat markah. Dua markah. So kena elaborate apa yang kamu faham berkaitan dengan locus yang kamu telah buat. Itu maksud dia lah. So ini adalah soalan yang lain daripada yang lain. So kita dah jumpa bermaksud kita dah ada pengalaman. Ha, hidup ni perlu ada pengalaman. Kalau kita dah salah sekali, salah dua kali. Ya. Kali ketiga kita akan buat salah dah. Okay. Teruskan lagi. Kita pergi terus kepada dua. Baca terus Y. Y bermaksud dia nak locus Y lah. At point that is always 2 cm from straight line pq straight line pq ada berapa straight line satu betul bila satu bermaksud kita lukis parallel satu dekat atas satu dekat bawah dan nak buat ambil buat bulatan ambil buat bulatan sambungkan kepala dengan kepala berapa radius dia cikgu radius dia kena 2 cm ha ini cara kamu melukis kalau dia suruh lukis sekarang dia tak suruh lukis dia suruh kita describe sahaja So sekarang ni cikgu boleh buat perkataan yang pertama yang paling penting dia kamu tulis parallel. Kamu akan dapat markah. Parallel and kamu tulislah macam mana pun. Uh, the locus Y is always. Ha, cikgu tulis macam ni. 2 cm from line PQ. Ha, dia uh, ada orang dia tulis kot lain tapi pemahaman dia sama. Ha, cikgu akan tulis dan tulis bagi faham lah. Jangan tak bagi cikgu tak faham kan. Terbalik-terbalik semua kamu punya English. So make sure English tu boleh betul lah. Ha, dia lah. It is parallel and the locus Y is always 2 cm from the line Q. Ini bukan jawapan belakang tau. Ini jawapan cikgu sendiri. Dan cikgu yakin dengan jawapan cikgu. Ha, ini adalah betul. So, kita kena biasakan. Tak semestinya nak tengok jawapan belakang je kan. Jawapan belakang ada it is, eh, kita kita tak buat it is kita dah kata kita salah. Ah ha, sebenarnya kalau betul dia punya maksud pemeriksa akan consider semua benda tu adalah betul. Okey kita terus pergi kepada 4C nak dekat habis dah. Sikit je lagi. Mrs. Saria Saira save RM50,000 saving account at Islamic Bank. According to the principle of wadiah of one year, at the end of year, she received RM50,200. Dia bukan receive sebenarnya. Dia kataan dia tak berapa baik sangat. Sebab nanti dia akan keliru. Mana? Kamu labur lima puluh ribu, hujung tahun kamu dapat lima puluh ribu lagi. Tak bolehlah. Sebenarnya perkataan receive tu dia kena ubah sikit. Sebenarnya duit kamu akan bertambah dua ratus sahaja. Mula-mula lima -mula puluh ribu. Faham tak? Lima puluh ribu tahun ni dua ribu dua puluh satu kamu labur daripada Januari hari tu. So bila Januari dua ribu dua puluh dua kamu cuma Dapat tambah lagi dua ratus. Maknanya kamu invest kan? Mesti dah dapat untung. So dua ratus tu adalah penambahan dia. Itu maksud dia kalau nak faham betul-betul. Sebab tu dia tulis lima puluh ribu dua ratus. So berapa peningkatan dia? Peningkatan dia adalah dua ratus yang kamu dapat. Soalan dia nak tanya apa ni? Hitung peratus. Ha. Calculate the percentage of grants obtain by the Mrs. Saria. Grant ni maksud dia hibah ataupun keuntungan yang kamu dapatlah. Itu maksud dia dekat sini. So, 200 cikgu bahagikan dengan 50000 Yang asal. Jangan RM50,000, 200 pula. Lepas tu kamu darabkan dengan 100 Boleh tolong cikgu seorang, siapa boleh kira? Berapa jawapan dekat sini? Ha, ni kena kira. Sebut. On microphone, tolong sebut. Berapa jawapan dia? Ha, krik krik. Ha, tolong jawab berapa jawapan dia? Nah, ha, cikgu tak nak teruskan selagi tak ada jawapan daripada kamu. 0.4 0.4% sebab dia nak dalam persen nampak ni. Klik the percent. Stage 0.4%. Jangan tulis 0.4 je. Sebenarnya dia akan ada perkataan persen tu. Okey, kita dah sampai soalan nombor 5. Laju sangat cikgu buat. Ha, soalan ni sangat senang lah. Yang tadi tu je satu satu soalan ratio tu yang macam quite complicated sikit yang baru pada kita. So boleh buat banyak kali. Dia matematik ni training. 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 Kamu akan jadi hebat. InsyaAllah. Okay. Yang ni pun round the following number to three significant figure. Boleh tekan calculator. Siapa yang nak tekan calculator. Siapa yang tak nak tekan calculator. Follow cikgu. Dia nak three significant figure. Sepatutnya sampai sini sahaja. So tengok orang sebelah lebih daripada lima. So dia akan jadi dua sembilan enam. Adakah betul? Ha, dia, dia sebenarnya bila kita bundarkan dia tak boleh lari daripada sifat dia tahu. Ini 2,900. Ini 290 Enam. So dia 200 dengan ribu berbeza. Sebenarnya kamu ada kesalahan dekat sini. Kamu kena tambah kosong. Ingat. Signifikan kosong dekat belakang untuk whole number tidak dikira. So sebenarnya jawapan dia adalah 2960. Tak percaya boleh tekan calculator. Kamu akan dapat jawapan yang sama juga. Set kamu punya calculator. Jadi SCI tu kan. Kamu set dia jadi tiga significant figure. Lepas tu kamu masuk je nilai ni. Kamu akan dapat jawapan. Tekan sama dengan. Kamu akan dapat jawapan. Okay ni pula tiga, satu, dua, tiga kat sini. Tengok orang sebelah. So dia akan jadi 80.2. Ha, boleh nampak tak? So bila ada decimal, dia kena kira satu, dua, tiga. Tengok orang sebelah. Ha, tak ada berkait apa-apa. 0.0364 sahaja. Kalau kamu saya tambah kosong cikgu macam mana? Kalau kamu tambah kosong, ha, dia akan dikira juga kosong di belakang tu. Dia akan jadi four significant figure lah. Satu, dua, tiga, empat. Sebab tu kita dilarang menulis kosong di belakang ini. So jawapan dia adalah 0.0364. Yang ini kemahiran kalkulator pun boleh pakai. Cikgu tak larang kalau kamu pakai. Kalau nak confirmkan lebih lanjut, boleh tekan kalkulator. Ha, dia boleh kadang-kadang kita nak buat kalkulator, nak bagi confirm kan. Okay, kita terus kepada soalan 5B. Cos DEF. Ada gambar. Dia dah bagi tahu DEF buat sini dulu. Cos. cah. So. Cah. Tua. Ini dia nak cos. Kita fokus kepada cah. Sini, dia, dia punya di sini adalah sini. Dia guna merahkan ni. Cah adalah adjacent. Lapan. Hypotenus. Adalah sepuluh. So, lapan per sepuluh tolong kecikkan. Dia akan jadi 0.8 pun boleh. Ataupun nak buat berapa? 4 per 5 pun boleh. Tak ada masalah. Jadi kamu kena kecikkan. Kamu jangan tinggal 8 per 10. Ha, jawapan kamu tak jadi permudah. Dia tak mempermudah. Dia kamu tak mempermudahkan dia. Okey, kita pergi kepada sign pula. Kita padam yang ni semua. Yang merah-merah tadi. Dia nak sign D -F, -E. D, F, E. D, F, E. Dekat sini juga. Eh, D, E, F itu eh, balik ni 8 10 betul lah sama juga. kesalahan salah ni. Kos DEF. Sorry sorry cikgu check balik. DEF dekat sini. Padam dulu yang ni, padam yang ni. Ha, kesalahan DEF tadi cikgu salah. DEF dekat sini, so kita ambil chart adjusted 6 bersepuluh 10. Ha, sorry. 0.6 ataupun apa uh, apa 3/5. Pada yang ni kita pergi bawah Sin di F E dekat sini Sin adalah so Opposite hypotenuse Opposite dia adalah 6 Hypotenuse dia adalah 10 So 6 per 10 juga 0.6 ataupun 3 per 5 Ni jawapan dia So kita jawab soalan kat bawah ni Adakah cos ini tadi untuk A Sama dengan yang B Yang ni adakah dia sama dengan yang ni Jawapan dia adalah yes Ha, mengapa begitu? Ha, mengapa begitu ni cikgu dia ada banyak jawapan sebenarnya. Tapi ni cikgu ambil daripada jawapan buku lah. Ha, sebenarnya dia jadi sama sebab hasil tambah angle sini dengan angle sini. Yes. Because the additional angle. Ha, bolehlah tulis. Between. Yang inilah DFE. N-D-E-F yang bahagian atas tu is 90. Ha. Sebab sini dah 90. So hasil tambah sini dengan sini akan jadi 90. Sebab itu dia jadi sama. Ha. Ini siapa yang ada jawapan lain boleh letak juga. Dan siapa keliruan, ah. ini mungkinlah soalan kebat juga yang memerlukan kefahaman kamu. Ha. Kalau tak tahu apa-apa tu kan, okay, Ya. Aku dah tahu dah yes ni Tapi apa dia punya reason kan Kenapa nak tulis why ha, Kamu reka-reka je lah Apa-apa yang kamu rasa betul Yang dengan konteks soalan tu ha, Itu tips cikgu lah Supaya kamu tak hilang markah Untung-untung kamu betul kan Untung-untung kamu untung Kamu untung lah Apa cikgu cakap ni okay. A Rectangular canvas Has length 4.2 meter Ini ha, kena state 4.2 meter And with 2.6 meter. Calculate the perimeter in cm. So, first kali kena tukar meter pergi cm. Sebab ini ada kaitan dengan skill drawing. Ha, bila skill drawing, rasa-rasa 4.2 meter ni adalah actual ke yang drawing? Ha, sebenarnya dia adalah yang sebenar, actual. Gila, 4.2 tu panjang kot kan? 4.2 meter. Takkanlah kamu nak tulis atas kertas sepanjang 4.2 meter. So sebenarnya dia adalah gambar yang sebenar. Gambar canvas tersebut. Ha, tahu ke canvas tu? Kain canvas tu yang orang letak kat kenduri. Ha. Kenduri punya kemah tu pun kain canvas juga nama dia. Ada ha, orang cat rumah dia letakkan canvas untuk lapik. Ha, terpulanglah macam-macam kegunaan dia. Okay, lori tutup belakang dia menggunakan kain canvas juga. Siapa yang tak tahu kain tu, itu adalah kain canvas. Okay, sekarang kita nak tukar dulu. Ha, kita pergi kepada konsep kita. CM pergi M. Ha, ini kena tahu. Ha, cikgu ulang lagi. Yang ini adalah darab seri, bahagi seribu. Sikit lagi. Bahagi seratus. Yang ini kena darab seribu. Ini darab dengan seratus. So sekarang meter nak pergi CM kena darab seratus. So cikgu darab seratus dia akan dapat empat ratus dua puluh CM. Nah, ha, kalau salah betulkan cikgu. 26 cm 260 cm so ini adalah macam inilah bentuk dia padam semua sekali 420 cm 260 cm Okey, dia cakap apa? Dia punya skill adalah 140. Tulis dia formula. Ini adalah drawing. Ini adalah actual. Okey, soalan dia nak apa? Dia nak perimeter. Perimeter bukan ini tau. Ia ni perimeter yang sebenar. Dia tak nak perimeter yang sebenar. Dia nak perimeter yang drawing. Ha. So kena faham betul-betul. Jangan kamu tambahkan ni pula. Tak dapat markah lah. Yang ni yang sebenar. So cara dia senang je. Kamu masukkan ini actual yang pertama. Cikgu ambil 420. Yang kedua pula cikgu masukkan 260. Yang ni cikgu salin balik semula. Kamu boleh dapat drawing yang ni berapa? 420 bagi dengan 40 dapat 10.5 bermaksud bila kamu drawing nanti atas kertas dia adalah 10.5 10.5 Dan yang sebelah sana pula berapa cikgu? Ambil 260 bahagi dengan 40. Jadi 6.5 dia nak yang ini kita akan lukis nanti dekat atas kertas kita. Logiklah 10.5 panjang mana pun kan. Pembaris pun dah 12 cm. Ha, so bayangkan kamu lukis di atas kertas A4 sahaja. Inilah bentuk dia kamu akan dapat. Panjang dia 10.5 cm dengan 6.5 cm. Yang inilah yang kita perlu tambah sebenarnya. Yang ni tambah dengan ni, tambah dengan ni, tambah dengan ni. Jadi berapa? 13 tambah dengan 21. Berapa jawapan dia ni? Tolong 34. So jawapan dia adalah 34. Ha, cikgu congak je. Cikgu malah nak tekan kalkulator. Ha, kamu tekanlah kalkulator. Jawapan dia betul. 13 tambah 21 jadi 34. Kalau salah betul kan Okay boleh faham sehi? Hey. Sehi hey sekali. Hey. Okay siapa? Hey, seorang je he. Okay angkat tangan hey. lah. Tengah berapa orang angkat tangan ni. Keting-keting-keting-keting-keting-keting. Angkat tangan. Raise your hand. Ada tulis tu kan? Raise your hand. Tolong. ah. Ha. Sikit lagi. Kita akan pergi kepada soalan enam. Soalan last sekali. Ah, ha. Ni selalunya kamu kena lukis. This one kamu kena lukis gambar pula. Sebenarnya ni lagi senang lah. Okay. Sekarang dia bagi diagram six. Shows the plan and front elevation of the prism. Dia suruh sketch sahaja. Sketch bermaksud kamu tak perlu menggunakan ukuran sebenar. Kalau kata 6 cm, kamu kena ambil pembaris ukur 6 cm. Tak perlu. Ha, dia suruh kamu sketch saja. So, ini pandangan daripada depan. Cikgu buat macam ni. Yang ini cikgu sketch lah. Ha? ha. Tak cantik maafkan cikgu. Tapi selalunya cikgu lukis cantik lah. Ha, kan, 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 kan. So, sini. Sini. Mana ni? Macam. sini. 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 Ni prism eh. mana ni? Apa? Ni, sini. Sini. Allah gerak-gerak laptop je Sekejap Ini, sini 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 ambo eh bagi cantik lagi sorry sorry sport dia je tolong lukis juga siapa yang tak tahu tu tolong lukis okey ni dah cantik sini Yeza Atas ni tak payah putus-putus cikgu. Ha ya yeah, ni. Yang putus-putus satunya lagi kat belakang. Ni satunya putus-putus. Ni tak nampak kan? Guys, sana ni putus-putus satunya. Lah. Ha, sambil makan kacang pun boleh lukis. Cantik ke tidak ni? Okey lah. Boleh lah tu. So, kamu masukkan nilai. Uh, yang tadi kata sini adalah 6. Apa dia 6 darat 6? Betul so, eh? Kan? 6 sini, 6 sini. So 6 darat 6 uh, Dia punya bahagian daripada depan ni 6 atas ni 4 Tulis 4 Yang ni tinggi dia 5 ha, Dah siap ke cikgu? Dah, dah siap dah Dapat markah dah penuh ha, oh, Boleh? Ha, ini berapa markah ni? Eh? 10 ha, oh, 10 markah Lukis ni saja dah dapat markah banyak dah Sketch kita dah buat Lepas tu dia kata apa? Ha, yang ni adalah kamu punya general knowledge Sebelum-sebelum ni kamu belajar berkaitan dengan volume sebab tu volume, nak cari volume sesuatu Suatu objek tu kena pandai dah daripada sekarang Daripada dulu lagi sepatutnya ha, Nak cari volume Volume prism macam mana ha, Ambil salah satu dia punya keratan rentas Ataupun dia punya ni Cross sectional Cross sectional ni yang mana satu cikgu? Dia sama Sama maksud dia apa? Dia hujung dia sama Sini dengan belakang ni sama kan bentuk dia So ambil yang itu ha, Tak nampak lah cikgu sama yang macam mana Okay sabar Kita lukis gambar lain sekejap Maksud cikgu sama tu apa? Okay, mana sama? Atas dengan bawah. Inilah cross section Ambil area dia satu, darab je dengan height dia. Kamu akan dapat terus dia punya dia punya volume. Ini cara yang paling mudah. Ha, cikgu daripada tingkatan tiga. Terima kasih kepada cikgu, kepada cikgu dulu yang mengajar. Sangat mudah sebenarnya kalau kamu faham betul-betul. Nak cari volume ni sangat senang. Kalau dia bentuk prism lah. Ini pun nama dia prism. Cylindrical prism. Prism ni maksud dia dia ada bahagian yang sama. Hujung dengan hujung dia sama. Kamu jangan cakap hujung dia belah bawah pula dengan atas. Tak sama. Ha. Sebenarnya yang sama tu nama dia cross-sectional ataupun bahasa Melayu dia dipanggil keratan rentas. Okay. So yang ni ambil je area dia. Satu je. Darab je dengan tinggi. Sama juga macam kita kita, kita ni. Kita ambil yang cross-sectional. Yang inilah. Kira area dia. Cikgu kira area dia terus. Ingat. Satu per dua. Ini bentuk trapezium eh. Enam tambah empat darab dengan lima. Ini pun formula yang sepatutnya kamu kena pandai. Trapezium nak kena kira macam mana? Segi empat kamu tahu panjang darab lebar. Kalau segi tiga, satu per dua darab uh, tapak darab tinggi. Betul. Satu per dua darab tapak darab tinggi. PT. <t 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 <.cción> Terpulanglah nak tak lebar tinggi ke semua sama. Untuk Trapezium. Tambah lagi kamu punya ilmu baru. Kalau siapa yang masih lagi tak tahu. Trapezium punya formula nak kena semak buku lagi kan. Banyak kali nak kena semak buku kalau trapezium. Sebenarnya dia adalah satu per dua. Buat kurungan. Hasil tambah ni kena yang parallel. Ni kan parallel. Ha enam tambah empat. Dia punya lima nak letak mana? Dia punya tinggi lah sebenarnya dekat sini. So enam empat sepuluh. Sepuluh darat lima. Lima puluh. Ni lima puluh. Lima puluh bahagi dua, dua puluh lima. Cikgu terus dapat yang ni. Ha. Ini belum jawapan lagi. Sebab cross-sectional, darab dengan tinggi dia. Daripada, ke, daripada dia bertemu dengan satu lagi dia punya keratan rentas. Berapa? Panjang yang inilah. Panjang yang inilah adalah enam. So darabkan dengan enam. Dua puluh lima darab dengan enam sama dengan cikgu congak je seratus lima puluh. Ni CM ke? Ya, tulis. Kalau rajin lagi, CM padu. Ini adalah unit yang sebenarnya. Kalau rasa confuse dua ke tiga, baik tak payah tulis apa-apa. Kalau kamu once, kamu dah tulis CM dua, dia sebenarnya jawapan dia adalah salah. Boleh? So, kalau kamu tak yakin, ha, sebab tu kita tak ambil, untuk PT3 kita tak ambil dia punya unit. Ha, unit kita tak ambil kira. So, kalau boleh, kalau rasa ragu-ragu, tak payahlah tulis unit dia. Dua ke tiga, dua ke tiga. Wallahu alam bisawab kertas soalan tamat alhamdulillah